بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وَفِقْنَا توفيق الصالحين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا ان شاء الله كده sambung semula kitab مختصر شعب الايمان للبيهقي adapun 77 cabang iman menurut al-Qur'an dan Al hadis karangan Imam al-Qazwini, Asy-Syafi'i Al rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa naf'anallahu bi'ulumihi fid-darain amin <coughs> kita muka surat 103 102 cabang iman yang ke-47 Cabang imam yang ke-47 adalah merawat segala dosa dengan taubat. Muslimin muslimah in dirahmati ali Allah Subhanahu wa taala. Tajuk cabang imam yang ke-47 adalah merawat segala dosa. Jadi seolah-olah dosa ini diumpamakan dengan penyakit. Yang mana rawatan dia adalah ubat dia, penawar dia adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalil daripada Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Dan bertaubahlah kamu sekalian kepada Allah wahai orang yang beriman supaya kamu berjaya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita orang biasa ni, hak yang bukan nabi dan bukan rasul dan kita ni bukan malaikat ide kita tidak terlepas daripada melakukan kesilapan dan dosa. Apa yang dituntut kepada kita adalah sentiasa bertaubat kepada Allah. Taubat taubat sebenarnya makna dia bertaubat. Taubat ni bahasa Arab. Makna dia adalah rujuk kembali kepada Allah. Itu makna bertaubat kepada Allah. Taubat adalah kita kembali kepada Allah. Kalau sebelum daripada ni kita melakukan maksiat maka kita kembali kepada Allah dengan melakukan ketaatan. itu yang dimaksud dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita diwajibkan bertaubat. Orang yang melakukan dosa, okey dia telah melakukan dosa. Setelah daripada dia melakukan dosa sebenarnya ada kewajipan yang diwajibkan yang dibebankan oleh syarak kepada dia. Iaitu diwajibkan kepada dia bertaubat. Andai kata dia tidak bertaubat, sebenarnya dia telah mengumpul dosa di atas dosa. Atau kita kena faham. Kita apabila kita melakukan dosa, okey kita dikirakan seorang yang berdosa. Apa yang diwajibkan kepada kita setelah daripada melakukan dosa adalah bertaubat kepada Allah. Andai kata seorang manusia itu tidak bertaubat kepada Allah, maka dia telah mengumpul dosa ataupun dia telah dia telah mengumpul dosa di atas dosa. Kerana dia telah meninggal kewajipan setelah daripada dia melakukan dosa. Firman Allah Subhanahu wa taala ya ayuhallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman hendaklah bertaubat kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Taubat nasuha adalah taubat yang sebenar-benarnya. Taubat hak yang cukup syaratnya. Yang pertamanya mesti kena menyesal di atas kesilapan dan kesalahan hak yang kita buat. Yang keduanya adalah mesti kena tinggal dosa tersebut. Yang ketiganya dalam hati tidak ada cita-cita untuk kembali melakukan dosa tersebut. Ini tiga syarat yang apabila cukup tiga syarat ni maka taubat seorang itu dikenali sebagai taubat nasuhah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa anibu ila rabbikum waslimu wa lahu min qabli an ya'tiyakumul 'adhab thumma natrun." واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين atau qul hina tara al adaba law annadika rattan fa akuna minal muhsinin maksudnya kembalilah kepada Tuhanmu dengan bertaubat serta berserah kepadanya jadi setiap kita Allah Taala suruh kita kembali kepada Allah dengan cara kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala kalau selama ini kita jauh dengan Allah Maka bertaubat kepada Allah kembali kepada Allah adalah kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau selama ini kita lalai daripada mengingati Allah, maka cara kita kembali kepada Allah, cara kita bertaubat adalah dengan hati kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan bertaubat serta berserah kepadanya. Mesti kita kena berserah kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum kamu didatangi azab. Kerana sesudah itu kamu tidak dapat ditolong. Apabila datang azab Allah Subhanahu Wa Taala, kamu tidak akan diberi pertolongan. Jadi, selimi muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena ingat kesilapan dan kesalahan yang kita buat mesti kita kena bertaubat sebelum daripada Allah Taala hukum kita. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala hukum kita, di atas kesalahan dan kesilapan hak yang kita buat maka ketika itu tidak ada siapa pun yang dapat membantu kita baik setelah kamu didatangi azab secara mengejut sedangkan kamu tidak menyedarinya katanya uh, ikutilah sebaik-baik apa yang diturun kepadamu daripada Tuhanmu e, uh, jadi mungkin ikut apa hak yang paling baik yang Allah Taala turunkan kepada kamu iaitu Al-Quranul Karim sebelum kamu didatangi azab secara mengejut sedangkan kamu tidak menyedarinya supaya jangan seorang itu berkata sesungguhnya besar kecewaku kerana aku telah melalaikan kewajipanku di sisi Allah serta aku telah menjadi dari orang yang sungguh memperolok-olokkan agama Allah atau dia berkata Kalaulah Allah Ta'ala memberi hidayah petunjuk kepadaku, tentulah aku ak menjadi daripada orang yang bertakwa. Atau berkata, semasa dia melihat azab, kalaulah aku dapat kembali ke dunia, nescaya jadilah aku dari orang yang mengerjakan kebajikan. Surah Az-Zumar ayat 54 hingga 58. Muslimin-Muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT. Dalam ayat ni kesimpulannya secara ringkasnya Allah Subhanahu Wa Taala meminta kepada kita ataupun membebankan ataupun menyuruh kita agar kembali kepada Allah, agar berserah diri kepada Allah, agar mengikut apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum daripada kita diazab, sebelum daripada kita meninggal dunia. Tapi apabila kita meninggal dunia dah, maka tak boleh dah nak baiki kesilapan-kesilapan kita. Apa hak yang kita akan hadapi andai kata kita tidak bertaubat di atas dosa yang kita buat adalah menyesal Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yaluman illa nafsah sesungguhnya ini semua adalah amalan-amalan kamu kemudian aku akan menyempurnakan amalan ini untuk kamu ni Allah Subhanahu wa taala sebut Sesiapa yang mendapati di dalam amalan dia kebaikan maka hendaklah dia memuji Allah Subhanahu wa taala. Manakala orang yang mendapati sebaliknya iaitu kejahatan dalam amalan dia maka dia tidak akan mencela malaikat dirinya sendiri. Jadi celaang terhadap diri sendiri penyesalan pada hari itu tidak berguna sama sekali kerana kita tidak mampu lagi membaiki kesilapan-kesilapan tersebut. Hak yang mampu kita baiki sekarang ni sebelum daripada Allah Subhanahu wa taala mematikan kita. Baik. Seterusnya hadis, hadis Abu Murdah bin Abi Musa al ashari daripada Al-Aghar Al-Muzani dalam sahih Muslim, Sunan Abi Dawud dan selain daripada dua kitab ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi, fil yawmi 100 marrah." Maksudnya Sesungguhnya hati juga, hatiku juga pernah terleka Daripada dari kerana memikir hal umat dan masalah mereka Dan sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah Sebanyak 100 kali sehari Tengok dalam hadis ni Nabi SAW menyebut Sesungguhnya kadang-kadang hati aku juga terleka Sedangkan apa yang dituntut kepada setiap kita adalah hati kita sentiasa basah mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berfikir tentang politik ataupun tentang siasah ataupun tentang pemerintahan, tentang masalah umat, tentang kebaikan sahabat-sahabat dia. Sapa hati dia terleka daripada mengingati Allah. Menyebabkan apabila rasa terleka, Teguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kata Rasulullah, sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah setiap hari sebanyak 100 kali. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah taala, kita kena tahu bahawa Rasulullah telah diampung dosa oleh Allah taala. Dosa hak yang terdahulu dan dosa yang terkemudian. Rasulullah adalah orang yang maksum daripada melakukan dosa. Tetapi tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah meminta keampunan. Kerana meminta keampunan kepada Allah ada meminta keampunan daripada dosa yang dilakukan, atau Rasul tidak buat sama sekali dan ada meminta keampunan kepada Allah daripada perasaan kecuaian yang hadir dalam hati apa yang dituntut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah setiap saat dan setiap detik mengingati Allah Subhanahu wa taala tapi kadang-kadang hati rasa terleka dan terlalai kerana berfikir tentang hal-hal yang lain menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasakan itu adalah suatu kecuaian lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah meminta ampun kepada Allah di atas perasaan kecuaian tersebut. Kita kalau kita nak buat perbandingan, kita nak buat mudahlah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dengan ibu bapa kita. Dia orang dengan ibu bapa ni dia tidak sama. Ada orang ibu bapa dia ada dengan tak ada sama. Ibu bapa dia ada dengan tak ada sama. Tak ada sikit pun dia letak ibu bapa di dalam hati. Baik, ada orang lagu tu, tidak ada cara ke ibu bapa dia, lagu mana keadaan ibu bapa dia, Sehat ke, sakit ke, lapor ke, kenyang ke, senang ke, susah, tidak cara. Ada juga begitu manusia. Baik, dan ada sebahagian daripada orang dia cara kepada ibu bapa, tapi cara gitulah, bukan cara berat sangat. Dan ada sebahagian yang lain memang cukup mengambil berat tentang terhadap ibu bapa. Dan ada sebahagian daripada anak Yang jauh jauh daripada ibu bapa pagi, petang, siang, malam telefon semua kepada ibu bapa ada begitu tiba-tiba satu ketika, satu hari sibuk dengan urusan sebagai contoh urusan anak ataupun urusan pekerjaan ataupun urusan uh, apa dia, uh, tempat kerja siapa terlupa untuk telefon kepada ibu bapa pada hari ini ataupun pada minggu ini akhirnya akan rasa penyesalan rasa bersalah maka akhirnya telefon minta maaf ah, Siapa ada setengah menangis okey begitu juga begitu juga apa hak yang berlaku kepada nabi sallallahu alaihi wasallam oleh kerana dia setiap saat setiap detik ingat kepada Allah subhanahu wa taala disebut dalam hadis yang lain kata nabi sallallahu alaihi wasallam kata kata sahabat sesungguhnya nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengingati Allah fi kulli ahyani pada setiap saat setiap waktu rasulullah ingat kepada Allah subhanahu wa taala tapi kadang-kadang sibuk dalam menyelesaikan hal ummah sehingga hati terlupa dan terlalai daripada mengati Allah maka di situ ada perasaan kecuaian ada rasa Allah cuanya dalam hati maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dia beza antara orang yang rapat dengan Allah dengan orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala orang yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala kalau kita nak buat perbandingan orang kita ni jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita nak buat perbandingan bagaimanakah perasaan orang rapat dengan Allah adalah seperti kita kata seorang anak yang sentiasa ambil berat tentang ibu dia duduk jauh dengan mak jauh dengan ayah tiba-tiba dengar ayah sakit mak sakit jadi pagi petang siang malam duk telefon semua kepada mak tiba-tiba pada hari tu duk telefon sebab sibuk urusan anak masuk sekolah ke Sapa kira nak telefon sebagai contoh maka akak akan mari perasaan dia perasaan menyasah ba apa aku buat lagu ni sapa aku dok telefon spatah ke mok aku mok aku sakit maka akhirnya dia akan minta maaf ah. okey begitulah hak yang perasaan hak yang hadir di dalam hati orang hak yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala ni maksud daripada hadis sesungguhnya hatiku juga pernah terleka dan sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah sebanyak 100 kali sehari dia orang yang tidak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kerana orang tu sebenarnya jauh daripada Allah. Orang tu jauh daripada Allah, tidak ada sedikit pun perasaan bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu dia, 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 dia tidak istighfar, dia tidak rasa menyesal, dia tidak rasa kecuaian dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang hak yang sentiasa rasa kecuaian, sentiasa minta ampun, sentiasa istighfar adalah orang hak yang hati dia rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Oke okay, abi, cabang imam yang ke-47. Kita masuk cabang imam yang ke-48 iaitu ibadat korban. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita di dalam agama kita ada beberapa ibadat yang ditetapkan oleh syarak ataupun ada sebenarnya banyak ibadat yang ditetapkan oleh syarak bermacam-macam ibadat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kalau kita lakukannya maka dapat pahala. Baik, yang menetapkan ini ibadat, ini tidak, hak ni dapat pahala, hak ni dapat dosa adalah agama. Adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah taala Tuhan yang menciptakan kita, dia juga yang meletakkan kepada kita kebaikan-kebaikan tertentu dan kejahatan-kejahatan tertentu. Ni kebaikan, hak ni kejahatan. Hak ni kalau membuat dapat pahala, hak ni kamu buat dia adalah dikira kamu sebagai orang yang melakukan dosa. Baik, antara ibadat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam agama kita adalah ibadat korban. Ibadat korban yang biasa kita lakukan ibadat korban pada hari raya haji. Tetapi sebenarnya ibadat korban di sini dia lebih umum daripada ibadat korban hak yang kita buat di tempat kita. Dia di sana ada ibadat korban yang dinamakan sebagai udhiyah. Di sana ada ibadat korban yang dinamakan sebagai Al-Hadiyu. Baik, orang yang mengerjakan haji di Mekah, dia Udhiyah. Udhiyah dia lain daripada Al-Hadiyu. Kita nak letak makna, kita letak makna binatang korban belaka. Cuma Al-Hadiyu adalah binatang korban yang dihadiahkan kepada tanah haram Mekah. Mesti kena sembelih di sana. Baik, muslimi muslimah ini rahmati oleh Allah SWT. Jadi, antara ibadat yang disyariatkan di dalam agama kita oleh Allah Ta'ala yang menciptakan kita adalah ibadat korban. Maksudnya, binatang yang Allah Ta'ala ciptakan binatang tersebut, yang mana apabila kita sembelih, cukup syarat-syarat dia, maka ketika tu kita dapat pahala. Bukan hanya dapat makan, tetapi dapat pahala daripada Allah Subhanahu SWT. Baik. Termasuk daripada bahagian ini ialah sembelihan ketika haji korban dan aqiqah dia masuk belaka sembelihan ketika haji contoh uh, biasanya contohlah kita buat contoh hak yang wajib dia ada hak yang wajib ada hak yang sunat kalau hak yang wajib biasanya orang buat haji tamattu kita apabila kita buat haji tamattu maka ketika tu mesti kita kena sembelih seekor binatang kita kena seekor kambing Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam al-Quranul Karim faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi sesiapa yang melakukan haji tamattu maksudnya dia sampai Mekah, dia buat umrah dulu. Dah bulan haji dah. Bulan haji dah. Biasa orang buat gitulah. Bulan haji dah. Okey, dia buat umrah dulu. Lepas daripada selesai buat umrah, dia pun duduk dalam keadaan halal. Lepas sampai tu hari yang kelapang, daripada bulan Zul Hijjah, mulalah dia berihram untuk melakukan ibadat haji. Maka apabila dia buat umrah dalam bulan haji, dinamakan haji dia adalah sebagai haji tamatur. Maka orang yang mengerjakan haji tamatur, mesti kena sembelih. Kena buat kena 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 korban mesti kena sembelih seekor binatang ha tu maksud faman tamatta bil umrati ila al hajj famastaisara min al hadi mesti dia kena bayar kena sembelih mana hak yang mudah untuk dia daripada binatang al hadi ha, kalau dia tidak mampu faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tu ha, dia kena puasa sebanyak 10 hari 3 hari sana 7 hari balik kampung baik Okey tu binatang Uh, benda, uh, korban ha, yang kita buat ketika haji. Yang keduanya adalah korban. Korban ha, yang kita buat pada hari gaji. Hak ha, yang biasa kita buat sama-sama tu lah. Yang ketiganya adalah aqiqah. Aqiqah ni adalah binatang ha, yang uh, kita sembelih uh, kerana bersyukur Allah Ta'ala kurniakan kepada kita seorang anak. Baik. Itu ha, ibadat aqiqah. Uh, dalil daripada Al-Quranul Karim adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala Fasalli li... fasalli li rabbika wanhar maksudnya oleh itu kerjakanlah sembahyang ada sebahagian uh, kerjakanlah sembahyang kerana Tuhanmu untuk Allah Subhanahu wa taala ada sebahagian daripada ulama tafsir menyebut bahawa maksud kerjakanlah sembahyang kerana Tuhanmu adalah sembahyang hari raya dan sembelihlah korban surah al-kautsar ayat yang kedua Setengahnya firman Allah Subhanahu wa taala, "Wal budana ja'alnaha lakum min sya'airillahi <Sessizuk> lakum fiha khair." Maksudnya, kami jadikan unta sebahagian daripada syiar agama Allah untuk kamu. Pada menyembelih unta yang tersebut ada kebaikan bagi kamu. Jadi Allah Ta'ala jadikan unta. Unta tak ada tempat kita. Allah Ta'ala jadikan unta saat itu adalah sebahagian daripada syiar, tanda bagi agama Allah untuk kita. Jadi binatang hak yang unta, hak yang kita korbang, sebenarnya itu termasuk dalam syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah kita buat korbang, kita buat binatang korbang di tempat kita, kita jangan uh, ada patah tekak kalau dengan orang bukan Islam, orang Hindu yang menghalang untuk kita melaksanakan ibadat korbang di tempat kita. Kerana pelaksanaan ibadat korban hak yang kita sembelih lembu saat ni tu adalah min syairillah di antara syiar tanda kepada agama Allah. Kita negara kita ni negara Islam. Negara Islam, negara orang asal orang Melayu, rasa orang Islam. Tapi molek-molek ada, ada di tempat kita ni orang bukan Islam mempertikaikan amalan yang menjadi tanda kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Hok yang teruk pula ada segelintir orang Islam orang Melayu di tempat kita, hok yang menyokong pula orang bukan Islam. Allah ni berat memang berat nenang, Memang berat sungguh. Punca dia jadi lagu tu, punca daripada orang kita saat itu terlalu lembek tekok sangat dengan orang hok yang bukan Islam. Sampai ke orang bukan Islam boleh mempertikaikan agama Islam kita sendiri. Sebenarnya kita tidak boleh lembek tekok dalam kita melaksanakan tuntutan syarak. Ini ada syairillah, tanda-tanda agama Allah Subhanahu wa taala. Mesti kita kena bermegah, mesti kita kena suka, kita kena gembira, mesti kita kena tonjolkan apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita buat dalam keadaan takut. Dak tahulah negara kita kita dak boleh nak buat ada sebahagian daripada orang kita menyokong orang yang bukan Islam mereka um, agar tidak menyembelih binatang lembu pada hari raya korban tak tahulah kalau kita duduk di negara orang macam mana kalau bukan negara Islam terlalu lemah <guruh> di tempat kita sendiri baik muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala <tuh> seterusnya firman Allah Subhanahu wa taala ذلك ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب لكم فيها منافع الى اجل مسمى ثم محلها الى البيت العتيق ولكل امه جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الانعام فالهكم اله واحد فله اسلم وبشر المخبتين. الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما اصابهم والمقيم الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فاذا وجبت جنوبها فكلوا منها واطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين مكسوني دمك ينله أجران الله سبحانه وتعالى dan sesiapa yang menghormati syiar-syiar agama Allah maka dia termasuk dalam kalangan orang yang bertakwa sesiapa yang memuliakan sesiapa yang membesarkan syiar Allah ada sebahagian daripada ulama tafsir mengatakan yang dimaksud dengan membesarkan syiar Allah taala di sini adalah menggemukkan binatang-binatang korban Okey itu maksudnya jadi kalau ada binatang korban hok kuru <Susur> hok murah patu ada hok yang gemuk hok mahal sikit Maka adalah kita pilih maha sikit ha, Sebab nak ambil orang gemuk orang. Kerana dalam Al-Quran Allah Ta'ala kata وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ Sesiapa yang membesarkan syiar-syiar Allah Maka sesungguhnya ia adalah Lahir daripada hati yang penuh dengan taqwa ha, Tapi kita nak gemuk saat ni Itu bukanlah ha, kosak untuk tunjuk orang. Tak untuk memuliakan syiar Allah Oleh kerana Allah Ta'ala memerintah Untuk kita melaksanakan ibadat korban Maka aku akan cari benda yang paling besar Untuk dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Baik Seterusnya <coughs> Katanya ha, Tapi kena tengok lah kepada kewangan kita Orang yang banyak witi tak apalah Bahan caroleh pun oh, 20 ribu zekor pun tak apalah ha, main kita pun tak pun nak cukup biti ha tak lah hak besar-besar ha, baik ha, jadi janganlah siapa ke berhutang pula baik katanya uh, maka dia termasuk dalam kalangan orang yang bertakwa Kamu beroleh berbagai faedah pada binatang ternak itu Hingga kepada suatu masa yang tertentu Jadi daripada binatang unta ataupun uh, lembu ataupun kambing sebenarnya ada bermacam-macam faedah hak yang kita dapat daripada binatang tersebut sehingga kepada masa tertentu sehingga kita melaksanakan ibadat korban dengan binatang tersebut jadi kalau kambing ataupun lembu kita boleh makan daging ataupun kita boleh uh, minum susu ataupun kalau unta kita boleh uh, jadikan dia sebagai kenderaan hak uh, itu sebagai contoh kemudian tempat menyembelihnya ialah di rumah tua Baitullah uh, dipanggil Al-Baitul Atiq adalah di Kaabah sana ini nah, dipanggil binatang korban yang kita lakukan di tanah haram Mekah. Bagi tiap-tiap umat, kami syariahkan ibadat penyembelihan korban. Sebenarnya penyembelihan ataupun ibadat penyembelihan korban ni bukan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan umat-umat sebelum daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah disyariatkan kepada mereka itu melaksanakan ibadat korban. Termasuklah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Allah Taala kata lagu mana? Bagi tiap-tiap umat, kami syariatkan ibadat menyembelih korban supaya mereka menyebut nama Allah sebagai bersyukur atas kurniaannya kepada mereka daripada binatang-binatang ternak yang disembelih itu. Jadi kita bersyukur kepada Allah di atas nikmat tersebut dengan cara kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Baik. Uh, seterusnya kata dia lagi <coughs> uh, maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala lagi uh, kerana Tuhan kamu semua ialah Tuhan yang Maha Esa maka hendaklah kamu tunduk dan taat kepadanya dan sampaikanlah berita gembira wahai Muhammad kepada orang yang tunduk taat orang yang rendah uh, diri kepada Allah Subhanahu wa taala iaitu orang yang apabila disebut nama Allah gerung gemento hati mereka itu. Ha, nah, ini adalah golongan mukhbitin. Golongan hak yang betul-betul patuh, betul-betul tawadak, betul-betul merendahkan diri kepada Allah. Iaitu apabila disebut nama Allah, gerung gementolah hati mereka. Uh, dia sebenarnya kita nak gerung dan gementol hati ni, apabila sebut nama Allah adalah ketika kita kenal Allah. Jadi orang hak yang kenal Allah SWT, apabila sebut nama Allah, dia akan gerung lalu. Orang kenal Allah Ta'ala. Tapi kalau orang yang tak kenal Allah Ta'ala, sebut so, sampai penuh mulut pun, dia tidak ada perasaan gerum, perasaan gemetar dalam hati. Baik. Macam kita kata ginilah. Kita kata orang yang berahi tengok cerita itu. <laughs> orang yang berahi tengok cerita itu. Padahal cerita itu pelawak saja. Memang kena lebong semua. Pelawak saja sebenarnya. Tapi bila berahi tengok cerita itu, jalan tengah malang. seorang kawan dia pun kabar tepat ni ngusik ni. Ha, oh, mula takut mula takut. Baik, orang hak yang mm, dak tahu kala benda bak hatu-hatu ni dak ada takut-takut benda pun. Tak ada takut-takut benda pun. Baik, ha, kita je hak yang naku. Okey, sama juga dengan orang hak yang kenal Allah. Orang hak yang kenal Allah, dia pasti akan takut kepada Allah. Sebut nama Allah Subhanahu taala, mari perasaan gemetar. Tetapi orang hak yang tidak ada takut kepada Allah Subhanahu taala, kabur sampai ke seribu kali pun burih mulut kabur pun tak ada sedikit pun takut kepada Allah Subhanahu wa taala tak ada sedikit pun gementar hati baik jadi orang hak yang takut orang hak yang ada sifat takwa dalam hati ketika dia melakukan kesilapan cukup kita kata mungkin dia bertakwa kepada Allah mungkin dia takut kepada Allah dia akan berganjak dah daripada kejahatan hak yang dia buat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala katanya maka hendaklah kamu tun, uh, uh, dan sampaikanlah berita gembira wahai Muhammad kepada orang yang tunduk taat iaitu orang yang apabila disebut nama Allah gerung gementar hati mereka dan orang yang sabar atas apa yang menimpa mereka ha, ni payah ni ha, sabar di atas apa yang Allah Taala uji kita ha, memang cukup payah ha, mulut boleh cakap ha, siapa masa Allah Rabbi payah nak sabar ha, tapi walaupun bagaimanapun kita hidup di atas dunia ni adalah tempat ujian Maka kita kena latih, kita kena didik hati kita supaya sentiasa bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Katanya dan yang mendirikan sembahyang dan mereka yang menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Okey, ni sifat orang yang tunduk, patuh dan taat kepada Allah. Setengahnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman maksudnya adalah kami jadikan unta sebahagian daripada syiar agama Allah untuk kamu. Pada menyembelih unta yang tersebut ada kebaikan bagi kamu. Oleh itu, sebutlah nama Allah ketika menyembelihnya, ketika terikat. Ha, di dalam al-Quran Allah Taala kata fadhkurus mallahi 'alaiha sawaf. Mungkin sebut nama Allah di atas unta yang nak sembelih saat itu sawaf maksudnya adalah ikat satu kaki sahaja. Ha, dia cara sembelih unta tidak sama dengan cara sembelih lembu. Cara sembelih lembu kita kita perbuah kan. Baik, cara sembelih unta tak sama. Cara sunnah dalam penyembelihan unta adalah kita ikat sebelah kaki kanan, eh, eh, kaki kiri, kaki kiri eh, bahagian depan. Tiga kaki lagi kita biarkan. Jadi sembelih dalam keadaan berdiri itu maksud sawaf. Jadi kita sembelih dalam keadaan berdiri. Dulu-dulu uh, tempat kita ada Gok Gambar unta Order daripada luar kan uh, Kebelakang-kebelakangan ni tak ada oh, dah Tapi sebelum ni ada dah <laughs> main ha baru order unta jadi di buat macam belah unta tu macam belah lembu dia rebah macam belah lembu dan dia pun tengok diri masa macam kecil-kecil meng ingat dia ambil ingat hari buat macam belah lembu tu. okey kita masa tu kita tak tahu Lah, rupanya sunnah dalam penyembelihan unta dia tidak sama dengan kita sembelih binatang seperti kambing dan lembu jadi unta ni kita sembelih dalam keadaan berdiri dengan kita ikat satu kaki sahaja baik dan sebenarnya dalam penyembelihan lembu pun Uh, kalau kita tengok masyarakat kita banyaklah buat kesilapan, buat kesalahan hak uh, yang perlu kita kena perbetulkan. Uh, sebab tu dah nak sembelih lembu tu saat ni tu kena cari biar tok tuk peraih uh, ajar cara lagu mana. Ni kak siapa ke nak mampu lele lembu ikat. <tuh> kita ambo kalau ambil melih mai me ikat surat aje. Surat surat kaki, surat kaki je kita ikat. Okey tu cara hak yang paling comel hak yang diajar oleh agama kita. Baik, ha, ni siapa ke? Habis, dok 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 padang ikat empat kaki, letak kayu pula. Macam-macamnya buah. Lepas tu letak kayu, dia tekok pula. Nak mampu lele lembu. Nak ke boleh semelih tu kat setengah jam. Ikat saja. Lepas tu sebenarnya adalah menyalahi sunnah. Benda tu perlu kita kena perbaiki. Baik, kadang-kadang, bukan kadang belanja, orang, orang, belajar, orang belajar. Tapi tak ada yang yang kedepang seorang untuk perbaiki saat itu, akhirnya kekal melakukan hal yang sama. Baik, Uh, sebenarnya banyak ataupun ada beberapa perkara yang dilakukan oleh masyarakat kita perlu kita kena perbaiki, perlu kita kena perbetulkan. Kadang-kadang benda tu adalah menyerahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak ada orang nak ke depan. Tak ada orang nak ke depan. Kadang-kadang bukan nak tahu, nak comel buat lagu ni, tapi tak ada orang yang nak perbaiki Baik, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Katanya Maka apabila ia tumbang, makanglah sebahagian daripadanya dan beri makanlah kepada orang yang tidak meminta dan orang yang meminta jadi daging korban saat ni tu okey mu boleh makan lepas tu mu bagi kepada orang yang tidak meminta dan bagi juga kepada orang hak yang meminta ah ha, bagi belaka baik seterusnya kata dia lagi <coughs> demikianlah kami mudahkan dia untuk kamu supaya kamu bersyukur kepada Allah daging dan darah binatang korban itu tidak akan sampai kepada Allah musbelih banyak mana pun mengeluarkan dagah banyak mana pun besar mana pun binatang korban dia tidak sampai kepada Allah binatang dan daging tersebut tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu sebab itulah bagi orang hak yang ingin melakukan ibadat korban agar ibadat korban dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mesti dia kena ke, ada keikhlasan kerana semata-mata pelaksanaan ibadat korban ini adalah untuk Allah dai okay. akhi <tuh> katanya lagi Uh, tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu demikianlah dia memudahkan binatang itu bagimu supaya kamu mengagungkan Allah atas petunjuknya kepadamu sampaikanlah berita gembira kepada orang yang berusaha supaya baik amalnya okey seterusnya hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu dalam as-sahihain as-sahihain maksudnya sahih Bukhari dan Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yudhihi بكبشين أقرنين أملحين ولقد رأيته يضع رجله في صفاحهما ويسمي ويكبر وفي رواية ولقد رأيته يذبحهما بيده Baik, sebab kita cabang imam yang ke-48 ni berkait dengan ibadat korban. Baik, maka diwak mari satu hadis berkenaan dengan ibadat korban. Iaitu hadis yang diriwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik adalah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada penduduk Madinah. Dia adalah puan Al Ansar. Dia ketika Rasul sampai ke Madinah, ketika itu dia baru berusia dalam 10 tahun dan dia menjadi khadam kepada Rasulullah sehingga Rasul wafat. 10 tahun dia bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi khidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam hadis ni Anas bin Malik menceritakan benda yang pernah dia melihat Rasulullah buat. Rasulullah pernah melaksanakan ibadat korban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan korban dengan dua ekor kibash yang bertanduk dan berbulu putih. Baik. Jadi yang paling comelnya kita melaksanakan ibadat korban adalah dengan kibash. Okey, comel sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah buat dengan kibash. Dia kibash ni dia kategori biri-biri. Kita-kita dah ada kambing, lepas tu ada biri-biri. Dia biri-biri di banyak jenis pula, banyak pesen pula. Uh, antara jenis biri-biri Nama dia adalah kibash uh, Di tempat kita ada orang pelaga kibash Baik Dan hak yang Rasulullah uh, korban Adalah hak yang bertanduk Sebab itulah kata ulama uh, Kalau kita ada pilihan ada pilihanlah. Antara binatang uh, kambing Ataupun biri-biri uh, hak -biri yang bertanduk Dengan hak yang tidak bertanduk Maka kita pilih hak yang bertanduk Lepas tu amlahain Amlahain ni warna dia putih Ada sedikit hitam baik ada putih warna putih ada sedikit hitam baik tu warna binatang korban nabi sallallahu alaihi wasallam aku melihat baginda meletakkan kakinya di tepi lehernya rasul letak kaki ni jejak kaki di atas tekok binatang tersebut baik jadi kita kita kalau kita live pegang ramah, orang harap kadang-kadang seorang dia je boleh kadang-kadang dua orang gitu je jadi dia sembelih saat ni tu rasul jejak kaki di atas tekok ni. Lepas tu Rasulullah wa yusammi wa yukabbir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut nama Allah bismillah Allahu akbar. Okey itu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembelih. Dia sebenarnya uh, kita nak sembelih uh, binatang nak okay, kiralah binatang korban ke selain daripada korban ke. Kalau mengikut mazhab Imam Syafi'i uh, tidak wajib kita baca. Uh, tidak wajib kita baca. Bahkan baca hukum dia adalah sunat. Uh, namun sebahagian daripada ulama yang lain mengatakan wajib kita baca bismillah. Masa Imam Syafi'i tak wajib baca, baca. Asalkan kata orang Islam. Apabila kita orang Islam, kita sembelih tak baca pun tak ada masalah. Baik. Uh, lani, kalau kita tengok orang Malik Hayang, <gup> apa orang yang baca? Mungkin kali pertama tu baca lah. Kali kedua, main Malik. Tiga, empat ribu sehari-sehari. Tak cakap nak baca. <gup> jadi pakai dak dah. jadi sah dak Malik Hayang. Okay, masa Imam Syafi'i sah tak ada masalah. Masa Imam Syafi'i. Tapi sebaik-baiknya adalah kita baca Bismillah. Bukan payah sangat. Baca bismillah. Payah. Tak rokok muluk lagi. Dan ada orang boleh hayang. Dia lebih mudah tak wakuk muluk. Belah-belah meleh. Tak rokok muluk. Tapi tak ada masalah pun. Ha, tak ada masalah pun. Soh je meleh. Dan orang yang ada lebih payah tak rokok muluk lagi daripada kita baca bismillah. Baik. Ha, jadi baca bismillah. Ha, masa bismillah hayang tu. Ha, sama juga dengan binatang-binatang yang lain. Ha, ia tak ada bacaan-bacaan benda-benda yang menjadi syarat. Tak ada. Uh, yang pentingnya baca bismillah aja. Bismillah khilaf di kalangan ulama di antara wajib dengan sunat. Mazhab Imam Syafi'i hukum dia adalah sunat. Tapi dalam melaksanakan ibadat korban, hak sunnah selagi adalah kita ucap Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah. ya, eh? Baik. Dan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menyembelih dengan uh, menyembelih keduanya sendiri. Uh, jadi Rasulullah SAW, sendirilah binatang korban dia. Uh, sebab itulah kata ulama Kalau paling afdal kalau kita pandai lah sembelih kita sembelih diri dia sembelih ni bukan pandai eh, bukan uh, payah sangat sembelih ni uh, dia hak yang pentingnya nak berani je uh, tapi kalau mabuk darah dah payah dah dak <tuk> dang nak kambing nak rebah nak dang lembu rebah tu orang sembelih rebah dua aku jadi kalau hak yang mabuk darah dak payah kalau hak yang dak mabuk darah belajar sembelih uh, pakat sembelih diri jadi tahun ni beli kambing seekor seorang buat dengan anak beranak suruh bini pegang anak pegang kita meleh diri Ha, kalau takut kita meleh, suruh bini kita meleh. Ha, dia boleh orang perang meleh. Tak apa orang lelaki meleh pun tak apa. Yang penting kena pandai aje. Baik, senimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Seterusnya kata dia, cabang iman yang ke-49 adalah mentaati pemerintah. Jadi pemerintah yang sah, yang di yang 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 diiktiraf oleh syarak Maka wajib kita kena taat kepada pemerintah tersebut. Pemerintah yang menjadikan Al-Quran dan hadis sebagai undang-undang yang dilaksanakan di dalam negara, maka menjadi kewajipan kita taat kepada pemerintah tersebut. Tapi kalau pemerintah mengambil undang-undang yang bukan daripada agama Islam, undang-undang barat, maka dah wajib taat kepada pemerintah tersebut. Jadi pemerintah di sebenarnya ada perbincangan yang panjang berkenaan dengan kewajipan kita taat kepada pemerintah. Yang pentingnya adalah pemerintah saat itu ikut apa hak yang Allah taala tetapkan. Jadi Allah taala mewajibkan kepada kita taat kepada pemerintah. Kalau pemerintah saat itu melakukan derhaka kepada Allah, tidak ikut apa hak yang Allah Subhanahu wa taala suruh, maka pemerintah itu tidak layak untuk ditaati. Baik, jadi antara perkara hak yang menjadi cabang iman kerana ia adalah perintah daripada agama adalah kita taat kepada pemerintah. Firman Allah Subhanahu wa taala, ati'ullaha wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Taatilah Allah dan taatilah Rasul serta ulil amri daripada kalangan kamu. Perkataan ulil amri muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ulama berbeza pandangan. Ada sebahagian daripada ulama mengatakan ulil amri di sini bukan merujuk kepada pemerintah tapi merujuk kepada para alim ulama. Yang ada pandangan yang kedua yang masyhur lebih masyhur daripada pandangan yang pertama adalah merujuk kepada pemerintah yang yang bukan adim ulama. Jadi perkataan ulil amri ini maksud dia Ada sebahagian ulama, tapi ini pandangan segelintir mengatakan merujuk kepada para alim ulama. Yang keduanya adalah merujuk kepada pemerintah yang memerintahkan kita dalam hal urusan dunia. Maka wajib kita kena taat kepada Allah, wajib kena taat kepada Rasul, wajib kena taat kepada pemerintah. Kalau kita perhati mulai ayat Al-Quranul Karim, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam mentaati Allah, Allah Taala kata atiiu Allah. Hendaklah kamu taat kepada Allah. Dalam mentaati Rasul, Allah Taala kata wa atiiu Rasul. Hendaklah kamu taat kepada Rasul. Tetapi dalam mentaati kepada pemerintah, Allah Taala kata wa atiiu ulil amri minkum. Tapi Allah Taala kata wa ulil amri minkum tanpa meletakkan perkataan atiiu di depan. Ini menunjuk bahawasanya dalam kita melakukan kepaatan kepada pemerintah, jangan sekali-kali menyalahi Allah dan Rasul. Sebab itulah dalam hadis yang lain kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada kepaatan kepada makhluk di dalam melakukan penderhakaan kepada pencipta yakni Allah Subhanahu wa taala. Hadis hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu dalam as-sahihain sahihain maksudnya sahih bukhari dan muslim nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ata'ani faqad ata'a allah wa man 'asani faqad Allah; wa man yuti' al-amir faqad ata'ani wa man ya'sil al-amir faqad 'asani sesiapa yang menta'atiku maka dia mentaati allah sesiapa yang derhaka kepadaku maka dia derhaka kepada allah sesiapa yang taat kepada pemerintah maka dia menta'atiku Sesiapa yang derhaka kepada pemerintah maka dia derhaka kepadaku pemerintah yang wajib kita kena taat adalah pemerintah yang ikut al-Quran dan as-sunnah kalau pemerintah dak jaga dak tahu kala benda benda uh, hukum ngambil mana pun dak tahu uh, ikut dan sekali ambil daripada orang kafir pemerintah lagu tu tidak layak untuk ditaati baik setegunya hadis Abu Dzar dalam as-sahihain as-sahihain maksudnya sahih Bukhari dan Muslim Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dharr seorang sahabat dia ya Abadhar isma' wa isma' wa ati' walau abdan habasyian mujadda'al atraf maksudnya wahai Abu Dharr dengarlah dan patuhlah walaupun kepada seorang hamba daripada negeri Habasyah yang terpotong telinganya jadi kalau sekiranya pemimpin yang dilantik saat ini itu adalah hamba abdi daripada negeri Habasyah. Allah orang hak yang gelap. Hamba amdi. Masyarakat Arab pada ketika itu memandang hamba dengan pandangan yang komang. Tetapi kalau dia dilantik menjadi ketua, walaupun dia adalah hamba amdi, hak yang hitam, rambut khiting, siapa ke linga pun tak ada, orang tu tetap wajib mung kena ta'at. Mung ta'at kerana dia adalah pemimpin yang sah yang dilantik. Baik. Muslimin muslimat. ...yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, cabang imam yang ke-50. Teguh dengan pegangan jemaah kaum muslimin. Ha, mesti kita kena bersama dengan jemaah. Maksud jemaah di sini adalah kaum muslimin. Ha, bukan jemaah tertentu. Maksudnya, jemaah di sini adalah kaum muslimin. Mesti kita kena bersama dengan kaum muslimin. Jangan keluar daripada kumpulan kaum muslimin... ...dengan murtad dan seumpamanya. Muslimin-muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala... Jadi, pada malam ni, uh, kita berhenti sini dulu. InsyaAllah kita akan sambung balik uh, cabang perbincangan berkenaan dengan cabang imam yang ke-50 selepas daripada raya, kalau sekiranya dipanjangkan umur. والله سبحانه وتعالى اعلى واعلم، اللهم حققنا باتباع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.